Okey, hai, bersama lagi dengan Pakcik Kebun. Ya, anda masih lagi sudah subscribe Pakcik Kebun punya YouTube. Tekan je butang subscribe tu kat bawah ya. Tekan je butang subscribe dan like dan share dengan rakan-rakan semua tentang teknik-teknik yang Pakcik Kebun dah kongsikan sebelum ini. Okey. So hari ini Pakcik Kebun nak kongsikan lagi teknik tanam lada hidup. Okey, lada hidup ataupun orang panggil lada merah biasa ataupun cili merah. So benda yang sama. Okey, dia selalunya buah dia panjang-panjang ni lah, lebih kurang panjang ni. So hari ni Pakcik Kebun nak tunjukkan cara untuk paling senang, paling mudah untuk tanam lada hidup ataupun cili merah. Okey, so cara-caranya adalah mula-mula kita selalunya bila kat dapur kita akan gunakan lada tu dan kita akan buang bijinya selalu kan. Okey, so biji tu anda kutip, okey, kutip dan letakkan saja kat tanah. Okey, biarkan saja, dia akan tumbuh sendiri dengan banyak. So macam inilah contohnya. Okey, tengok Pakcik Kebun letak saja, so dia akan tumbuh dengan banyak. Nampak? Okey, bila dah banyak-banyak macam ni dah tumbuh, janganlah tanam biar je macam ni, sebab pokok ni akan besar. Dia tak boleh dekat-dekat, nanti dia akan bersaing sama sendiri. So itu tak elok. Okey, so sekarang bila dah naik macam ni, barulah sesuai untuk kita pindahkan tanaman tersebut. Kita asing-asingkan. Okey, asing-asingkan. Okey, so hari ni Pakcik Kebun nak tunjukkan cara kita nak asingkan dia, sebab dia banyak sangat tumbuh ni. Okey, so kita akan asingkan 2 pasu lah. Okey, so sekarang mula kita angkat saja, jangan risau, akar dia takkan putus. So tengok banyak kan, banyak sangat naik ni. Tengok terlampau banyak naik. Jadi sekarang kita akan asingkan dulu yang mana yang elok. Kita ambil je yang elok, jangan risau, walaupun akar terputus sedikit pun dia still akan hidup. Okey, so ini yang satu lah, yang single. So bawah ni kita tak mau, kita biarkan je. So kita akan ambil kat sini, contohnya 1, 2, 3, 4, 5. Ambil je banyak-banyak, tak apa, jangan risau, sebabnya pokok ni dia boleh hidup. Okey, dan juga dia tidak menjaminkan juga dia akan hidup. Walaupun kita tanam satu sekalipun. Jadi tanam je banyak sikit, ambil je dalam 4-5 pokok. Okey, so macam biasalah, medium yang Pakcik Kebun gunakan adalah medium daripada tanah longkang ya, campuran biasa. Sebelum tu kita gemburkan tanah dulu. Ini yang biasa yang Pakcik Kebun tunjuk, memang kena gemburkan tanah. Okey, kena gemburkan tanah. Sebabnya kita baru nak tanam tanaman yang baru ni, kita kena gemburkan tanah dia supaya udara masuk dalam tanah-tanah ni. Bila tanah ni banyak udara kat dalam, barulah pokok akan sihat. Okey. Okey, dah. So ingat, medium tanah ni seperti yang Pakcik Kebun kongsikan sebelum ni adalah tanah ambil daripada dalam longkang, yang dia punya dasar longkang tu. Make sure longkang tu dah kering lah. Selalu longkang tak selalu basah, melainkan longkang yang bertakung. Okay, longkang bertakung tu janganlah pergi ambil. Ambil cari longkang yang kering sikit, mesti ada tanah kat bawah tu. So ambil je tanah tu, masukkan dalam pasu anda. Okay, so kita akan mula tanam. So korek lubang sikit, dalam sikit. Okay, kita letak je, jangan risau. Letak je anak-anak dia yang ada, dan tutup kan. Make sure tengah-tengah. Tak perlu padatkan, cukup sekadar tutup macam biasa. Macam tu. Okey. Pakcik Kebun selalu buat macam pulau tau. Maksudnya ke tengah yang tanah tinggi. Sebab apa? Sebab nanti sekejap lagi kita akan siram, dia akan turun. So Pakcik tak nak dia kat tengah tu rendah, nanti air akan bertakung, let's say hujan ke apa. Kan? So make sure tepi tu yang rendah. Nampak? Buat je macam ni. Okey. Okey, dah siap satu. Okey. Tengok, nampak?
So make sure tepi ni dia rendah supaya bila air hujan turun ke apa ataupun kita siram nanti, air akan pergi ke tepi. Air tidak bertakung tengah. Tak adalah dia rosak akar dia ni sebab dia muda-muda ni dia cepat rosak. Okey, seterusnya yang ni ya, kita keluarkan dulu. Tengok berapa banyak ada. Nampak? Banyak sangat. Kita kemburkan dalam tanah ni. Nampak tanah pakcik kebun ni, walaupun ambil tanah daripada longkang tapi tak adalah berbau pun. Sebab dia dah kering kan, dan kita dah guna dia untuk kita dah letakkan dia dah pasu siap-siap, dah biar dah kat luar. Okey, so kita akan tanam. So ni pun kita ambil 2-3 pokok juga. Okey. Okey dah, cukup. Okey. So ini akar dia. Macam biasa korek dulu. Letak dan tutup. Oops. Satu tidur. Okey. Lepas tu barulah kita naikkan tengah. Okey. Okey, dah siap. Okey. So, dah siap dua. Nampak? Okey. So, sekarang ni yang lebihan ni bolehlah nak tanam mana-mana kan. Kalau ada pasu lebih lagi, tanamlah pasu lebih lagi. Okey. So, untuk sekarang ni kita dah siap ni. So, apa patut buat? Selalunya orang akan siram kan. Siram air kan. Okey, untuk pakcik kebun, first jangan siram dengan air klorin. Okey, siramlah dengan air yang tak ada klorin. Ataupun kalau ada air klorin pun, tadah dulu, biarkan semalaman. Esok baru siram. Okey. So selalu sediakan dulu air yang tak ada klorin. Okey. Okey, untuk dah lepas tanam, kita nak pastikan akar tadi kita dah ganggu kan. Ni kan kita dah banyak ganggu. So better lah kita siram dulu dengan air akar. Apa tu air akar? Boleh rujuk video pakcik kebun sebelum-sebelum ni ya, tentang macam mana nak buat air akar. Okey, so kita ada air kat sini dan kita ada serbuk akar kat sini. Okey, so ambil satu sudu serbuk akar ni dan masukkan dalam ni. Kita bancuh dulu. Oops. Okey. Kita dah masuk satu sudu. Sebab dia air banyak, so ambil lah sudu setengah. Okey, kalau yang saya nak tanya macam mana nak beli serbuk akar semua ni, kat luar banyak orang jual. Kalau nak beli dengan pakcik kebun punya pun ada dekat link kat bawah, link Shopee kat bawah tu boleh tengok. Ada pakcik kebun jual serbuk akar ni. Yang risau murah je, bukan mahal-mahal punya, bukan harga sampai 20-30 ringgit, tak ada. Murah je, okey? Murah je. So kita goncang dulu, okey? Goncang dulu. Okey, kita goncang dulu. Okey. So serbuk akar ni, tengok. Bila kita bancuh dia akan jadi putih keruh kapur ni. Okey. Kebaikan serbuk akar ni boleh rujuk video pakcik kebun sebelum ni lah. Okey. Okey, so sekarang kita akan siramkan betul-betul dekat tempat tadi. Biar dia kena situ. Okey. Biar dia kena supaya akar dia tu akan aktif dan betulkan balik. Akar dia akan lebih aktif nanti. Okey. Okey, dah siap. So lebihan serbuk air akar ni kita simpan dulu. Sebab air akar ni kita boleh simpan je, boleh guna lagi bila-bila masa kita perlu. Okey. So itu sajalah untuk hari ini. Okey, lihatlah.
Macam-macam ada kan. So tanamlah banyak-banyak. Ini bukan untuk orang lain, untuk diri anda dan keluarga anda juga. Okey. So selamat mencuba. Okey. Selamat mencuba untuk tanam ni. Ingat teknik-teknik yang pakcik kebun ajarkan, buat je. Okey. Teknik ni, ilmu ni percuma. Okey, dan kongsikan, dan jangan lupa subscribe YouTube Pakcik Kebun ya. Tekan je subscribe kat bawah tu. Terima kasih. Nanti Pakcik Kebun akan datang lagi dengan pelbagai teknik-teknik tanaman yang Pakcik Kebun dah buat, dah berjaya. Okey, kongsikan untuk semua orang.